Okay bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera semua. Apa khabar semua murid-murid kelas 4 Sakura? Sehat tak hari ni? Okey, alhamdulillahirabbil alamin. Okey. Okay. Terima kasih kepada semua yang datang kelas cikgu pada pagi ini. Tahniah cikgu ucapkan. Ah, uh, okey, cikgu harap semua orang bersedia dengan kita punya pelajaran hari ni. Uh, baru nampak muka Iman. Ha, ah, semua say, say, hi kat Iman sikit. Lama tak tengok Iman ni. Ha, ah, okay. So, hari ni kita akan teruskan pelajaran. <laughs> okay, so hari ni kita akan hi. teruskan pelajaran kita. Okay, ah, seperti mana yang cikgu cakap sebelum ni, tolong jangan buka mikrofon bila cikgu sedang beri bercakap. Sebab kadang-kadang bila awak buka mic, dia terlalu kuat, bising. So, nanti tak tak dengar lah. Nanti dia akan mengganggu kawan-kawan yang lain. Okay, so hari ni juga kita ada buat pertandingan. Uh, sebab hari ni pelajaran dia sangat senang. Cikgu rasa setengah jam dah boleh siap dah. Uh, so hari ni kita ada buat pertandingan sikit lah. Kita buat ha, uh, orang panggil apa? Battle. battle. Uh, kita tengok siapa yang yang dapat bagus lah kan. Uh, so kita nak tengok siapa yang dapat bagus. Keputusan yang bagus. Battle. Kita buat battle of battle of instrument pembayaran. Uh, macam tu. So kita tengok kan, nanti lah. Okay, uh, so sebelum cikgu mulakan kelas Semua orang bersedia dengan buku Main di SKP Matematik Muka surat 58-59 Dan juga Buku teks muka surat 126 dan 127 Semua tulis hari dan tarikh Okay, tolong tulis hari dan tarikh Sebab cikgu perasan ada murid yang Dia hantar tugasan dalam padlet hari dengan, tu, hari dengan tarikh dia tak tulis Okay, tolong tulis hari dan tarikh eh Okay, so tanpa melengahkan masa lagi Cikgu akan share screen apa yang kita nak belajar hari ni. Okey, hari ni kita akan belajar tentang mengenal pelbagai instrumen pembayaran iaitu 3.6.1 dan juga 3.6.2 menjelaskan penggunaan pelbagai instrumen pembayaran dan dalam transaksi barangan dan perkhidmatan. Okey, so hari ni TP kita ialah TP2. Okey, so cikgu anak awak tulis hari dan tarikh lah. Okey, Okey, cikgu tuliskan juga hari dan tarikh. Okey. So hari ni ialah hari Khamis. So semua orang tulis Khamis. Okey. Tarikh kita hari ni ialah uh, 5 hari bulan Ogos 2021. Okey. Selesai kat situ. Okey, kita pergi kepada latihan yang pertama sekali. Namakan instrumen pembayaran berdasarkan gambar yang diberikan. Kemudian jelaskan maksud bagi instrumen pembayaran itu. Okey, apa itu instrumen pembayaran? Okey, instrumen pembayaran tu maksudnya cara kita membuat pembayaran. Instrumen tu maksudnya kaedah ataupun bahan ataupun cara untuk kita nak buat bayaran. Ha, cara kita nak buat bayaran ni ada banyak. Okey, ada yang menggunakan a uh, menggunakan wang kertas yang kita biasa guna tu, ada menggunakan secara elektronik, ada juga yang menggunakan secara kertas. Tu so, sebenarnya setiap daripada benda-benda ni ada nama dia masing-masing. Okey, sekarang kita nak tengok kita kena tahu apakah jenis-jenis instrumen pembayaran tersebut. Kita kena kenal. Okey, nombor satu. Ah ha, ni nombor satu, siapa tak kenal, cikgu tak tahulah nak cakap apa. Okey, nombor satu ni kita, apa nama dia? Tunai. Nombor, ah, okey, ramai orang cakap. Tunai. Ah awak semua orang cakap duit kan. Tapi sebenarnya nama dia yang tepat adalah tunai. Okey, sekarang semua orang tulis dekat bahagian nama tu, tulis tunai. Okay, tunai Okay, kita tulis nama je dulu eh Sekarang ni kita tulis nama sahaja dulu Lepas ni baru kita cerita pasal penerangan eh Pertama sekali kita tulis nama sahaja dulu Okay, sekarang adalah tunai Okay, yang kedua Apakah uh, gambar yang kedua ni? Apakah nama gambar yang kedua ni? My debit ha, Apa? My debit? Siapa rasa tak nak cakap, boleh tulis Cikgu akan baca. Apakah nama instrumen pembayaran yang kedua ni? Memang dia ada tulis debit. Tapi apa nama dia? Kita panggil apa? Ada perkataan depan. C-I-M-B. Yes, Card debit. Eh? C-I-M-B tu adalah nama bank. okay, kita tak sebut C-I-M-B. Ah, kita tak sebut Mastercard. Okay, Mastercard tu sebenarnya adalah... Dia punya uh, orang panggil apa syarikat atau jenama atau kaedah tu. Tapi sebenarnya nama benda nombor dua ni adalah Card debit nanti cikgu akan terangkan kad debit tu apa. Okey, seterusnya. Yang ketiga. Okey, Uzaifah. Uz, Uzaifah, Uzaifah cikgu ambil kehadiran nanti eh. Kita kita belajar dulu. Lepas ni boleh cikgu ambil kehadiran eh. Okey, sekarang ni yang ketiga. Kad apa ni? Yang ketiga ni kad apa? Kad kredit. Ah, yang ketiga ni adalah kad kredit. Okey, semua orang tulis dekat dalam buku masing-masing kad kredit. Kad kredit. Ha -ha, ini adalah kad kredit. Nanti cikgu akan bagi tahu apa beza antara kad debit dengan kad kredit. Lepas tu cikgu nak semua orang fikirkan sama-sama dengan cikgu. Nanti tuliskan kat bahagian chatting. Lepas ni, lepas last, last sikit lah. Apakah kebaikan uh, uh, instrumen-instrumen ni? Maksudnya apa kebaikan dia, apa kekurangan dia? Semua benda ni ada kekurangan dia. Boleh cakap pun boleh tulis. Kan? Lepas ni cikgu akan pilih lah. Okey, seterusnya nombor 4. Apakah nombor 4 ni? Ha, nombor 4 ni apa? Maybank. Ah, ha, Maybank. Maybank. Maybank tu tajuk. Maybank. Maybank tu adalah tajuk jenama. Nama nama secara kata nama umum ni apa dia? Yes, kita panggil sebagai perbankan internet. Bukannya Maybank. Memanglah Maybank tu you. Maybank tapi ah ha, betul, tapi itu adalah jenama dia. So kita namakan dia perbankan internet Ataupun kita panggil sebagai perbankan dalam talian Okay, perbankan internet ha, Tulis cantik-cantik Tulisan cantik-cantik Dalam kelas kita ni ada beberapa orang murid yang tulisan dia sangat cantik Nak cikgu sebut ke? Nak ha, cikgu sebut lah eh Antaranya ialah Nabila lah Cikgu paling suka tulisan Nabila sebab tulisan Nabila sangat bagus Kemas, bersih, Jelas antaranya lah ada lagi murid yang bagus. Tapi yang cikgu perasan yang memang tulisan cantik antaranya Nabila lah. Lepas tu Nabila kalau dia dia buat tugasan memang cikgu akan bagi extra mark kat dia sebab dia yang paling kemas dan paling rajin. Ha, kalau dia warna contoh gambar-gambar yang cikgu bagi tu, contoh gambar yang uh, bendera ah, tu kan. Ah ha, dia warna memang cantik. Okey. So cikgu harap yang lain pun ikutlah. Okey, seterusnya so, nombor lima. Ah. Apakah uh, nombor lima? Apa nama benda yang nombor lima ni? Tashinggo. Ah, ha, Tashinggo ta tu nama Penggur bahasa Inggeris. Ah. Okey. Okey, bisingnya. Okey, yang nombor lima ni nama dia adalah kad prabaya eh. Okey, cikgu rasa Zarif punya uh, account dia macam bising sikit. Jadi Zarif, cikgu rasa betul Zarif Taib eh. Ah, uh, Zarif Sebab cikgu rasa Zarif punya account dia terlalu bising. Mungkin ada apa-apalah tu. Mungkin setting okay. setting audio tu tak tepat Jadi menyebabkan dia jadi bergaung-gaung sangat Okay so uh, Zarif type eh Okay kad Prabaya Okay nama dia adalah kad Prabaya Nombor 5 eh Okay seterusnya Kita pergi yang ke Nombor yang seterusnya Nombor 6 Apakah nama Nombor 6 ni Nama instrumen pembayaran yang ke 6 Idompet. dompet I-Dompet Ah ha, I-Dompet Atau dalam i Okey, yang seterusnya adalah e-dompet atau dalam bahasa Inggeris kita panggil sebagai e-wallet. Okey, e-wallet. E-wallet tu bahasa Inggeris. Hello. Dalam dia ya, apa dia? Ada apa nak tanya apa? Nanti kita bagi tahu penerangan ya. Ah, eh? ha, yang seterusnya adalah e e-dompet eh. E-dompet ni dalam bahasa Inggeris dia adalah e-wallet. Minta maaf ya eh, sebab mungkin line tu ni Bising sikit tadi. Okey, seterusnya nombor tujuh Apakah nombor tujuh? Boleh type. Kalau tak nak cakap, boleh type. Check. Nombor tujuh apa? Check. Ah, check. Okay, Tulis dia situ. Check. Okay. C-E-K. Check. -E check. Ah, check. Nombor tujuh adalah check. Okay, seterusnya. Nombor lapan. Ah, yang terakhir sekali. Instrumen yang ke-8. Apakah nama instrumen yang ke-8? Wang Pos. Ah, Wang, pos. Wang pos tolong tutup mic balik eh. Bising. Dia macam uh, mungkin ni lah audio tu problem eh. Okay, so kita ada lapan. Yang pertama sekali ialah kad. Sorry, kita ada sekali ialah tunai. Kad debit. Kad kredit. Tunai. Ha, ah, perbankan internet. Kad prabayar. E-dompet. Cek dan wang pos. So, ini adalah salah daripada lapan yeah. instrumen pembayaran. <laughs> Kalau dulu kita masa zaman-zaman kita dulu kan zaman-zaman mungkin bukan zaman awak lah zaman mak ayah awak dulu zaman cikgu dulu kebanyakan instrumen pembayaran adalah tunai semuanya pakai duit yang biasa kita guna tapi disebabkan kemajuan teknologi ada banyak ada banyak cara untuk kita nak membuat pembayaran selain dia menggunakan tunai sebab ada beberapa instrumen pembayaran yang tak sesuai digunakan menggunakan tunai ada eh nanti cikgu bagi tahu apa dia yang tak sesuai guna tunai Agni ha, nanti cikgu bagi tahu. Okey, sekarang semua orang buka buku teks muka surat 126. Okey, cikgu nak pilih seorang murid untuk bagi tahu cikgu apakah uh, a cikgu ambil balik kehadiran tadi Huzaifah baru datang. Siapa lagi tadi yang baru datang? Huzaifah je. Kalisha ada tak Kalisha? Kalisha ada tak Kalisha? Kalisha tak ada eh. Okey tak apa. So yang itu saja. Okey kita tengok kat sini. Okey cikgu akan start daripada Iris dahulu. Iris cuba baca apakah maksud tunai. Cuba tengok dalam buku teks. Apakah maksud tunai? Baca kan? Ha. Uh, ya. Ha ah, uh, uh, ada dalam buku teks 126. Ya gunakan wang ha. kertas. Apa dia? Bayaran. Bayaran. Ah ha -ha. ah. Bayaran terus. Okey. Menggunakan wang kertas dan duit siling Yes. Dan wang siling ataupun duit siling eh. Okey. Menggunakan wang kertas dan duit siling Ha, itu adalah maksud uh, tunai. Okey, semua orang biasa guna eh. Tunai ni memang semua orang gunalah. Okey, dia ada kelebihan dan kekurangan masing-masing. Siapa okey, semua orang boleh tak siapa yang rasa nak bagi idea, apakah kelebihan menggunakan tunai? Ha, semua orang tulis. Siapa nak tulis kat situ? Tulis kat bahagian chatting, apakah kelebihan menggunakan tunai? Maksudnya apa bagusnya guna tunai ni? Ha, cuba tulis. Siapa nak tulis kat situ? Cikgu tengok nak ada siapa yang tulis jawapan yang bagus, cikgu bagi markah tambahan. Ha, cepat. Cikgu nak semua orang bagi idea sikit. Ha, tak nak cikgu je bagi idea. Tak apa, salah pun tak apa. Yang penting kita belajar. Ha, siapa nak tulis? Apakah kelebihan menggunakan tunai? Ada nak jawab? Siapa nak bercakap? Ha, ah, Zahidi, apakah kelebihan menggunakan tunai? Untuk untuk mudahkan pembayaran. Okey, untuk memudahkan. Okey, cikgu tengok-tengok ah cikgu tengok kepada ruangan chatting kejap. Okey, ada yang tulis. Okey, nombor satu, untuk memudahkan pembayaran, untuk membeli benda berfaedah, lebih laju daripada kad. Okey, cikgu tak kata apa? Okey, cikgu boleh juga, uh, cikgu tak cakap idea awak ni tak, tak betul langsung. Cuma idea awak ni kurang tepat sikit lah. Bukan salah lang langsung eh. Oh, untuk tidak dikenakan faedah. Okey, ada juga idea dekat situ. Okey, cikgu cerita sikit lah. Apa kelebihan tunai? Tunai ni adalah benda, uh, okey. Ke kelebihan tunai adalah... Uh, memudahkan pembayaran yang bernilai kecil. Contoh, kalau awak pergi ke pasar kedai kedai runcit, contoh awak beli gula-gula lah. Gula-gula tu harga dia dua ringgit, dua ringgit je. Awak beli gula-gula ke atau beli ais krim ke dua ringgit, takkan awak nak bayar guna cek? Betul tak? Betul tak? Jangan cakap. Ah, tak sesuai. Ah, tak sesuai. Takkan awak nak guna kad kredit? Awak nak beli es krim RM2 je pun. Kedai pula dah lah. Kedai kampung. Dekat kedai ujung-ujung tu. Mana nak dekat debit. Mana nak dekat kredit. So, itulah kelebihan dia. So, bayaran dia apa menggunakan amount yang kecil. Maksudnya, sesuai untuk membayaran yang kecil. Dan juga bersifat uh, yang tidak ada perbankan internet. Contohnya, macam duduk kampung, pedalaman, Sabah Sarawak. Duduk kat kawasan orang asli. Yang memang tak ada tak ada internet, tak ada connection. Macam mana awak nak guna bayar guna CIMB, click lah, main bank to you. Ah, betul tak? Ah, so itulah kelebihan tunai. Okey, cik nak beritahu apa kekurangan tunai? Ah, siapa boleh beritahu cikgu apa kekurangan tunai? Tunai ni ada kekurangan juga. Apa kekurangan dia? Ah, siapa boleh beritahu cikgu? Kekurangan tak boleh tidak boleh bayar yang tidak boleh apa? Okay, Aku yang besar. Ah betul. Siapa yang cakap tu yang besar tu? Saya. Ah betul Zaidi. Okey, cikgu tambah dua markah. Okey, untuk pengetahuan awak, okey cikgu tambah dua markah Ye. untuk Zaidi eh. Okey, untuk bayaran tunai, bayaran tunai tidak sesuai untuk menggunakan wang yang jumlah dia besar. Contohnya Awak nak buat sumbangan Okay, contohnya awak ni anak orang kaya lah Awak ni ada syarikat besar Mega holding contohlah kan. Awak ni memang syarikat besar. Tolong tutup mic eh. Tolong tutup mic. Bising. Okay. Uh, awak ada syarikat Ketik besar. Kan? Okay. Eh? Awak ada syarikat besar. Awak nak buat sumbangan derma kepada anak yatim sebanyak RM50,000. Takkan awak nak bagi duit RM50,000 sebanyak duit RM100,000, RM150,000 tu dekat diorang. Tak sesuai. Sebab memang duit tu terlalu besar. Takkan awak nak bagi duit macam tu Awak takkan boleh bagi duit secara macam tu So kita menggunakan kaedah instrumen pembayaran lain Ada yang setengah menggunakan transfer online Ada juga menggunakan cek ha, Cek lah yang paling sesuai kalau nak buat derma-derma ni okay, Yang paling sesuai antaranya adalah cek okay, Itu adalah kekurangan dia okay, Seterusnya, kad debit okay, Kali ni cikgu nak minta siapa bacakan untuk kad debit ni eh? Cikgu nak minta ha, Amzar Amza baca kad debit. Apa maksud kad debit? Baca Amza. Ah, uh, kad debit. Mm hmm. Bayaran melalui akaun Okey, bayaran melalui melalui akaun simpanan menggunakan kad. Okey, uh, okay, tulis kat situ. Akaun simpanan menggunakan kad. Okey. Dia masih dia menggunakan kad. Dah semua orang tahu lah kad debit ni. Okey, bezanya antara kad debit dengan kredit cuba bagi tahu lepas ni. Kad debit dia menggunakan bayaran melalui akaun simpanan. Maksudnya kad debit ni adalah duit awak sendiri yang memang ada dalam bank. Sebagai contoh, cikgu punya bank ada RM1000 lah kan. Ah cikgu nak beli ah cikgu nak beli contoh cikgu nak beli komputer, komputer lah. Cikgu nak beli speaker. Cikgu nak beli speaker dalam harga RM200. Jadi cikgu menggunakan kad debit tolak dengan simpanan cikgu. Maksudnya RM1,000 tolak. Macam mana? Apa dia? Kata lebih je Apa yang? Banyak ada speaker lebih cikgu Apa dia? Apa yang lebih? Apa yang lebih? Dekat chatting. Okay, okay. Tulis kat chatting. Sebab cikgu tak jelas sangat lah. Dia punya macam putus-putus. Okay, cikgu sambung eh. Kad debit ni, dia potong melalui duit simpanan kita. Sebagai contoh, cikgu ada rm ringgit. Cikgu beli uh, speaker dengan harga Dua 200 Jadi, rm ringgit tolak dua 200 Bermaksud, cikgu punya baki dalam simpanan kad cikgu ialah RM800. Maksudnya, itu adalah pakai duit cikgu. Bukannya pinjam duit orang. Bukan pinjam duit bank. Ha, uh, dia beza dengan kad kredit. Nanti cikgu beritahu kad kredit apa beza dia. Kita guna duit kita sendiri. Semua orang ada duit sendiri dalam bank. Jadi kita menggunakan duit kita sendiri untuk bayar. Maksudnya kita tak gunakan wang tunai. Kita tak pegang duit kertas. Kita hanya gunakan duit kita tapi duit kita tu ada dalam bank. Itu ha, maksud dia. Itu masuk kad debit. Okay setakat tu boleh faham tak apa masuk kad debit? Okay? Tahu tak masuk? Uh, faham boleh. tak? Aha. Mana ada stiker 200? Bukan stiker sayang. Speaker. Speaker. Speaker, Speaker tu ialah yang macam radio tu ah uh, kalau stiker mana ada RM200 ah uh, macam apa stiker. speaker ha speaker oh, stiker. ah speaker speaker yang kita dengar lagu guna macam radio. macam cikgu buka untuk anak tari tu kan cikgu ada beli speaker harga dia RM200 macam tu ah uh, okay, speaker eh okay, oh, ah okay. bukan tak stiker tak kalau tak stiker tak memang mana ada sebab 200 Speaker eh. Okay, so maksudnya dekat sini, kita menggunakan duit kita sendiri untuk bayar. Bukan guna duit orang lain. Bukan guna duit bank. Okay, beza dengan kad kredit. Okay, kad kredit cikgu nak minta seorang tolong bacakan. Okay, cikgu nak minta. Okay, Faikah. Tolong bacakan apakah maksud kad kredit. Faikah. Faikah. Cikgu nak Faikah. Okay. Faikah baca. Kat kredit. Belanja dahulu hmm. dan bayar kemudian kepada bank dan menunjukkan keluar seperti kasut saya. Okey, betul. Bayar dahulu, belanja dahulu dan bayar kemudian kepada bank. Okey, semua orang salin dalam buku MyDXKP masing-masing. Cikgu pun buat juga. Ha, jadi, semua orang kena buatlah kepada bank dan pengeluar seperti pasar raya. Okey. Okey, semua orang dah taip dah, Tulis lawa-lawa. Okey, itu maksud uh, kad kredit. Kad kredit ni beza dengan kad debit. Okey, kad kredit ni ialah belanja dulu. Belanja dulu ni maksudnya uh, sebenarnya awak tak ada duit pun. Awak tak ada duit pun sebenarnya dalam bank. Awak ada RM300. Awak nak beli barang dengan harga dengan sangat mahal. Contohnya RM800 ke RM900. Awak nak beli barang. Awak tak cukup duit sebenarnya. Tapi awak gunakan kad kredit. So, kad kredit itu, awak pinjam, awak guna duit bank dulu. Maksudnya, bank akan bagi awak sejumlah wang untuk dipinjamkan. Sebab tu dipanggil sebagai kad kredit. Kredit ni maksudnya hutang. Kad hutang. Jadi, sebenarnya siapa yang banyak kad kredit tu sebenarnya tak bagus. Ha, jadi, jangan banyakkan kad kredit. Sebab kad kredit ni ialah maksudnya kad hutang. Maksudnya kita belanja dulu baru bayar kemudian kepada bank ataupun pengeluar bank seperti pasaraya. Maksudnya dekat sini kita gunakan kad tu sebagai kad hutang. Contohnya set cikgu nak beli barangan berharga RM800. Cikgu menggunakan duit bank bukan duit cikgu. Berbeza dengan kad debit. Kad debit adalah duit cikgu sendiri. Jadi rm ringgit tolak RM800 jadi dapat RM200 baki. Masa cikgu ada baki lagi. Berbeza dengan kad kredit, kita tak ada duit. Tapi kita nak beli juga. Kita tak ada duit ni. Cikgu, saya tak ada duit. Tapi kan ada kad kredit, gunalah kad kredit. Kad kredit. Oh, ha, awak akan gunakan kad kredit. Tapi bila sampai ke masanya, selalunya setiap bulan, awak kena bayar semula apa yang awak pinjam tu. So, kalau sebagai contoh, awak gagal membayar semula duit yang awak pinjam tu ah, ha, awak akan dikenakan cas tambahan yes awak akan dikenakan cas tambahan sebab awak bayar lewat Ah ha, sebab tu lah cikgu sarankan nanti manalah tahu awak dah besar nanti jadi dah jadi orang yang apa dah kaya-kaya kan boleh pakai kad kredit tapi kena berjimat cermat kena menggunakan kad kredit dengan berhemah kad kredit ni ada kelebihan dia bukan cikgu cakap kad kredit ni tak bagus kad kredit ni bagus antara benda yang bagus ni kita akan dapat privilege privilege maksudnya kita akan dapat kelebihan-kelebihan tertentu. Antaranya kita boleh dapat point. Okey, point yang banyak menggunakan kad kredit dia akan kumpul-kumpul dan boleh tebus menggunakan uh, point tu untuk beli uh, minyak. Contohnya petrol. Kita nak isi minyak petrol dapat penjimatan berapa ringgit. Kadang-kadang dapat banyak RM20 lah, RM30 lah. Siapa yang mak ayah dia ada kereta, ya, so dia tahu. Siapa yang guna kad kredit kadang-kadang akan dapat mata ganjaran. Ha tu kita nak kumpul mata ganjaran tu. Sebenarnya kad kredit ni kalau orang yang pandai menguruskan kewangan dia boleh guna dengan bagus. Tapi kalau orang yang jenis muka berhutang, sikit-sikit hutang, sikit-sikit hutang. Eh, kalau pinjam... orang yang Ha? Ah, ha, apa dia Zaidi nak cakap apa? Kalau orang yang apa? Orang ha. yang suka berhutang je. Ha ah. -ha. Okey, ha, suka berhutang tak sesuai kan? Nanti Ha, nanti ke, ha, kena bayar balik Kemudian kena tambah lagi dengan cas, beru, cas Bayaran tambahan Sebab itulah kita kalau boleh Janganlah kita suka-suka Nak buat kad kredit Kalau kita tak mampu Sebenarnya kad kredit ni Untuk orang kaya sebenarnya Untuk orang kaya Orang yang banyak duit ha, Sesuai lah pakai kad kredit Untuk orang yang susah ha, Tak sesuai pakai Okay Okay sekarang kita pergi kepada Nombor empat Terima kasih kepada Tak silap cikgu tadi Faikah baca Okay apa dia Raya, raya. yang tak kenapa hutang bank? Kenapa hutang dengan bank? Eh, oh macam tu. Oh, bagus soalan tu. Awak dah kaya, kenapa nak hutang dengan bank? Okey, itulah orang kaya. Orang kaya, dia ada banyak duit, tapi dia nak banyakkan lagi. Dia nak hidup mewah. Ha, okey, dia nak hidup mewah. Dia nak beli macam-macam. Awak ingat kat kredit ni ada limit dia RM1,000, RM2,000 ke? Ha, limit dia ada banyak. Kadang-kadang ada setengah tu sampai RM10,000. Awak oh, bayangkan gaji dia tak banyak pun Gaji dia baru RM8,000 contohlah. Gaji dia sebulan RM8,000 Kemudian dia nak belanja banyak sangat RM10,000, RM12,000, RM20,000 pun ada ha, Boleh tapi dia tapi dia ada cara dia lah Dia tengok jugalah kemampuan ekonomi orang tu Boleh ke tak? Dia ada limit dia Kalau orang tu memang betul-betul dia kaya Memang dia dapat kad kredit Sebenarnya kad kredit ada ada kelebihan dia Okay sekarang kita pergi kepada nombor 4 Cikgu nak fakihah Cuba baca apakah maksud perbankan internet fakihah baca apakah maksud perbankan internet fakihah baca transaksi mm -hmm. pembayarannya transaksi menerang dan perkhidmatan itu adalah layanan menggunakan internet bagus transaksi pembayaran dan perkhidmatan jadi dua eh Pembayaran dan perkhidmatan Okey tulis saya eh, dalam buku masing-masing Tulis lelok Perkhidmatan melalui akaun Okey melalui akaun simpanan Atau akaun kita lah Akaun dalam talian menggunakan internet ha, Ni syarat dia Mesti ada internet lah Ha, ni, rasanya ibu bapa awak memang kebanyakannya ada Okay? Sebab sekarang ni, semua orang lagi senang guna internet lah. Contohnya, Maybank 2U, CIMB Click, ada macam RHB, ada macam-macam oh, lagi mak lah. Ha, ah, mak saya ayah saya awak saya masih saya ada punya? Awak boleh tanya. Ha, ah, itu sebenarnya adalah perbankan internet. Kena ada internet lah. Okay, selalunya perbankan internet ni selalunya... Ha, ah, menggunakan komputer. Maksudnya, guna internet lah tu. Ha, ah, siapa nama ni? Ha, ah, Zahidi. Boleh juga guna phone, maksudnya guna internet lah tu. So perbankan internet ni adalah menggunakan transaksi pembayaran perkhidmatan melalui talian menggunakan internet. Mesti ada internet, tak ada internet macam nak buat. Okey, dia ada kelebihan dan kekurangan dia. Kelebihan dia ialah okey, ada setengah orang dia tak nak bergerak ke satu tempat yang lain. Contoh awak nak beli barang dekat Shopee. Tahu tak Shopee? Shopee Lazada tahu tak? Tau. Shopee Lazada tahu tak Shopee Tau. dengan Lazada ah ha, semua orang tahu kan? Okay so ah ha. ha, okay so kebanyakan orang okay kebanyakan orang dia menggunakan uh, transaksi ataupun perbankan internet untuk membuat pembayaran secara atas talian contohnya nak beli barang dekat Shopee nak beli barang dekat ah uh, nak beli barang dekat apa nama ni dekat Lazada okay ada setengah orang dia buat pembankan internet ni juga untuk nak buat tempahan hotel. Contoh awak nak pergi okey contoh awak nak pergi melancong awak nak pergi melancong ke Sabah. Awak sekarang ada dekat KL. Awak nak melancong dekat Sabah. Takkan awak nak pergi Sabah semata-mata nak bayar duit hotel tu betul tak? So tak perlulah. So kita booking dulu. Ah uh, kita booking ni maksudnya kita tempah. Okey kita pergi ke laman web ah uh, laman web hotel apa yang kita nak duduk. ah uh, uh, yes kita tempah dulu. Hotel mana yang kita nak duduk tu okey kemudian baru kita Uh, kita kata okey saya nak booking bilik sekian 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 uh, berapa berapa ratus saya kena bayar. Saya gunakan perbankan internet. Takkan awak nak pergi bayar duit tunai pula. Uh, so tak sesuai nak bayar guna kad debit pun tak boleh. Sebab kad debit uh, untuk kawasan tu So awak gunakan perbankan internet So ada kelebihan dan kekurangan dia Kekurangan dia ialah kalau contoh kawasan-kawasan pedalaman Yang tak ada internet Internet lemah memang tak boleh nak guna lah uh, So ada kelebihan dia Okay seterusnya kad prabayar yang seterusnya Kak Prabaya Siapa cikgu nak pilih ni eh Kak Prabaya cikgu yeah. nak Farish Farish baca Kak Prabaya Farish Bayaran dibuat Man. bagi... uh, Bayaran dibuat Menggunakan wang so ada Okay terima kasih tolong balik tutup mic balik eh Terima kasih eh Bayaran dibuat menggunakan wang Kenapa bising sangat ni eh? Okey, menggunakan wang, dia masih menggunakan wang. Menggunakan wang, sedia ada. Ha, nah, isikan. Sedia ada uh, secara isian secara isian semula ataupun dalam bahasa Melayu, eh, bahasa Inggerisnya top up. Maksudnya dekat sini dia adalah sejenis kad. Kad ni sebenarnya tak ada duit pun. Get ni bukan kad simpanan, bukan kad debit, bukan kad kredit. Ah ha, beza eh. Kad prabayar ni dia bukan kad debit, bukan kad kredit, tapi adalah kad yang tidak ada duit pun sebenarnya dalam tu. Tapi kad tu dimasukkan sejumlah duit ke dalam kad tersebut supaya kad tersebut boleh digunakan untuk membuat pembayaran. Okey, selalunya kad prabayar ni sangat popular yang memang selalu digunakan dekat mana? Ada dua yang cikgu tengok yang dekat dekat mana? Tengok. Kalau naik kereta dekat mana? Tengok. Kalau jumpa ada tengok. dekat mana kalau kita jumpa na naik ah Tasenggo ha, kita tengok. jumpa tengok. kat mana? Ah ha, ya dah tahu dekat mana kita jumpa tengok. selalu? Dekat mana? Dekat jalan mana? Lebuh apa? Lebuh rentas negeri. Ah dekat lebuh raya. Ha tengok. nak rentas negeri. Tengok. Pernah dengar lebuh raya kan? Ah ha, dekat lebuh raya kan ada plaza tol kan? Uh, so kalau ada ah uh, Plaza Toll Kita nak bayar uh, Apa ni nak bayar toll tu Semuanya guna kad prabayar lah Touch and go uh, Sekarang ada macam-macam lagi Ada yang guna RFID lah Refit tu lah Ada yang guna smart tag lah Ada macam-macam lagi lah sebenarnya uh, Tapi yang paling famous sekali adalah Kad prabayar lah Ini kad prabayar tu adalah Smart tag tu semua kad prabayar lah tu Okay Kad prabayar Okay Dia tak ada duit pun sebenarnya Tapi kita masukkan duit Dalam tu uh, Okay Supaya benda tu ditop up Top up Top up Ah ha, semua orang tahu lah kat Prabaya ni. Dulu zaman cikgu kecil-kecil Cik dulu. Ah ha, top up. Kalau dulu zaman-zaman cikgu kecil-kecil dulu kan. Ah ha, dulu ada telefon. Awak pernah tengok telefon awam, telefon public tak yang dekat tepi rumah kan ada telefon yang yang ada dekat luar tu, yang ada pondok telefon tu. Tahu cikgu, itu ha, telefon bayar duit tu. Ah ha, betul betul. Ah ha, dulu, dulu cikgu zaman cikgu dulu, cikgu mana ada telefon? Cikgu tak ada telefon bimbit. Jadi macam mana cikgu nak call mak cikgu yang jauh? Jadi cikgu guna uh, telefon tu lah. telefon public tu lah. So cikgu guna telefon public tu kan. Uh, cikgu uh, masukkan kad. Ah uh, cikgu Ah be uh, betul, cikgu beli kad dekat kedai. Cik, saya nak beli kad Prabaya rm 10 ringgit. Ah uh, belilah. Lepas tu cikgu cucuk dekat lubang tu kan. Ah uh, kemudian tekan nombor, dia akan potong duit kat situ. Ah uh, tu zaman dululah, sekarang dah tak ada dah. Sekarang orang ya. tak, orang dah tak pakai dah public phone. Okey, sekarang nombor seterusnya. Mm -mm, Masak RM2 je Ada setengah sekarang pun dah, dah tak pakai dah public phone Semua orang ada phone sendiri Okay sekarang kita tengok soalan nombor 6 Bilangan ke 6 E-dompet Siapa nak baca ni E-dompet ni Okay E-dompet cikgu nak hmm, Hasha Sofia Hasha baca E-dompet Pembayaran tanpa cuma menggunakan aplikasi di dalam peranti elektronik. Okey, pembayaran tanpa tunai. Okey, sorry, cikgu tulis tunai pula. Okey, jawapan dia ialah pembayaran tanpa tunai. Maksudnya tanpa menggunakan wang eh. Pembayaran tanpa tunai. Semua orang tulis. Ha, jangan main. Menggunakan aplikasi depan ni kita nak buat game eh. Ha, semua dah tak. Ha, cikgu pun dah tak sabar nak main game. Menggunakan aplikasi. Aplikasi di dalam peranti internet. Okey. Okey, tolong tutup mic. Siapa yang buka mic tu tolong tutup. Bising sikit. Okay, pembayaran tanpa tunai ialah menggunakan aplikasi di dalam peranti internet. Maksudnya kat sini e-dompet, dia sebenarnya dia lebih kurang sama macam kat Tachengo juga. Tapi dia nama baru dia ialah dia dalam bentuk dompet yang <coughs> dia top up juga eh. Dia macam top up juga tapi dia dalam bentuk telefon. Ha, kali ni bukan uh, guna kad macam atas ni kad Prabaya guna kad. Tapi untuk nombor 6, dia macam kad juga tapi dia bukan guna kad. Dia gunakan telefon bimbit. Selalunya telefon bimbit, kadang komputer pun ada menggunakan e-dompet. Okey, sekarang bila kita nak bayar kita scan. Okey, untuk untuk menggunakan internet. Ah, betul. Kita ah, kita nak bayar guna scan je kan? Ada scan barcode tu kan. Lepas tu dia akan potong dengan kita punya potong kita punya e-wallet tu. Sebenarnya e-wallet ni sangat bagus. Ha ah, ah, sebab e-wallet ni sangat bagus. Kenapa? Sebab e-wallet ni sebenarnya ah, dia tidak perlu kita nak bawa duit banyak-banyak. Ah, ada setengah orang kalau contoh duit kena curi kan. So dompet tak ada duit tapi duit banyak kat e-wallet. Ha, dia ada bagus dengan tak bagus ni lah. Untuk kawasan bukan sebab bukan semua tempat dia menggunakan perkhidmatan e-wallet. Contohnya macam kampung-kampung yang hujung-hujung sikit. Mana nak guna e-wallet e, -wallet, e -wallet ni. Okay, tapi sebenarnya sekarang dah makin popular lah. Okay, seterusnya nombor tujuh. Ah, ha, nombor tujuh. Apakah itu nombor tujuh? Seterusnya cikgu nak Haziq. Haziq baca nombor tujuh Haziq. Check. Apakah itu cek Check. Aziz baca, Aziz. Perintah bertulis kepada bank supaya, supaya jumlah khusus yang menyatakan. Okey. Perintah bertulis kepada bank supaya bayaran. Ha, ini rasa semua orang tahu nak Supaya membayar jumlah khusus. Okey, semua orang tulis. Membayar jumlah khusus. Maksudnya jumlah tertentu lah Kursus ni maksudnya tertentu Jumlah kursus yang dinyatakan Okey maksudnya dekat sini Cek ni adalah sekeping kertas Kertas yang tak ada nilai pun sebenarnya Tapi kertas itu adalah satu bentuk perintah bertulis Maksudnya dia ada kuasa Untuk nak beritahu kepada bank Supaya membayar sejumlah wang Maksudnya ada beberapa jumlah wang yang dinyatakan pada dalam cek tu Kepada orang yang patut menerima wang tersebut sebab itulah kalau cek ni sebenarnya uh, Selainnya amount yang sangat besar lah Kalau amount yang sangat besar Ataupun yang sampai ribu-ribu kan Kita nak bagi kepada orang tu Takkan kita nak bagi dengan wang tunai Tak sesuai uh, Dan sebenarnya kita kena gunakan cek ni Okay kita pergi kepada bank uh, Kita akan tunaikan dalam bentuk sama ada Nak transfer ke dalam account Ataupun nak pegang cash uh, Terpulang So ini adalah cek Cek kena pergi bank lah ada banyaklah semua semua bank ada ada cek masing-masing. Dan kita juga ada cek persendirian. Maksudnya macam PIBG pun ada cek dia. Okay, PIBG. Cikgu dulu pernah jadi benda hari PIBG. So, cikgu pernah uh, tanda tangan cek PIBG. So, tanda tangan cikgu berharga lah waktu tu. Uh, maksudnya kalau cikgu tak nak tanda tangan, tak dapat keluarkan duit. Maksudnya yang boleh keluarkan duit itu hanyalah orang yang diberi kuasa untuk uh, untuk uh, memberikan arahan untuk keluarkan duit daripada akaun tu. Ha, selalunya uh, cek ni adalah kita menggunakan untuk jumlah yang besar lah. Takkanlah nak beli aiskrim RM2 guna cek kan? Ha, ataupun nak bayar tol, apa nak bayar tol bayar cek mana ada tak sesuai jadi kita kena ikut keadaan ada instrumen pembayaran yang sesuai dibayar menggunakan cek ada yang tak sesuai okey yang terakhir nombor 8 okey ini kiriman wang pos cikgu rasa mungkin tak ramai yang tahu tapi memang ada cikgu nak ibnur Ibnu baca Wang Pus. Baca Ibnu. Okey, baca mewakili wang tunai Ibnu ada? Boleh baca ibnu, Baca kuat sikit tak dengar? Mewakili wang kilat Untuk mm -hmm. menghantar kepada penerima dan mm -hmm. Pejabat PUS Yang dikeluarkan oleh pejabat PUS Okey ah, Lengkapkan semua maklumat ni eh Cikgu akan terangkan apa itu wang PUS Dikeluarkan Oleh pejabat PUS Okay, tulisan cikgu tak lawa sebab cikgu guna pen elektronik ni. So, awak gunakan pensel awak tulis yang tercantik. Okay, wang pos ni adalah dia macam wang tunai juga. Tapi hanya bernilai dekat bank sahaja. Dan hanya orang yang namanya dicatatkan pada wang pos itu sahaja yang boleh keluarkan. Dia lebih kurang sama macam cek. Tapi bezanya wang pos ni boleh dikeluarkan dekat pos bukan dekat bank. Kalau awak pergi pos, awak awak bawa wang pos ni pergi ke bank ah memang tak laku lah. Awak kena pergi pos. Ha, contoh, pos Malaysia Berhad kan? So, dia ada tulis kat situ RM10. So, kita bayarlah kepada uh, kita. Uh, wang pos ni akan diberikan kepada orang yang layak menerima wang pos tu. Kemudian, dia akan tunaikan dekat pos. Sebab pos pun ada duit dia jugalah. So, dia akan tentukan, dia akan terima dekat situ. Kenapa kita menggunakan wang pos? Ha, ni zaman lama lah. Zaman sekarang orang tak guna sangat dah wang pos ni. Selainnya wang pos ni sebenarnya untuk mengelakkan kecurian Sebagai contoh Kalau awak nak kirim duit Awak nak kirim Dulu mana ada perbankan internet Dulu tak ada internet ni semua tak ada Zaman-zaman cikgu dulu memang tak ada Sekarang internet-internet yang e-wallet lah Apa ke benda tu Itu semua baru Dulu adalah post Dulu kalau contoh kan Awak ni duduk kat KL Awak nak bagi duit dekat mak awak dekat Kedah Macam mana awak nak bagi? Takkan awak nak masukkan duit dalam uh, Masukkan duit dalam siapa surat Pasal awak postkan surat awak tu Habislah kena curi So, duit awak tu nanti kalau awak simpan, awak bagi duit betul, duit tunai, duit yang memang RM50, RM100, duit betul. Awak masukkan dalam dompet, awak masukkan dalam sampel surat, awak hantar. Habislah duit awak kena curi. Sebab itulah tak boleh bagi duit tunai kita kena bagi duit pos. So, kita macam mana? Kita pergilah pos. Assalamualaikum, cik. Saya nak buat kiriman wang pos kepada sekian-sekian-sekian. siapa dia? Aa, nanti tulislah nama maklumat-maklumat dia siapa. Aa, nanti, bila kita bagi wang pos, orang yang boleh keluarkan, yang tunaikan duit tu secara duit betul, hanya orang yang nama dia ada saja. Contoh dekat sini kan? Dia tulis kat sini, aa, diberikan, apa ni? Dibayar kepada siapa? Maksudnya orang yang dia tulis nama dekat bahagian atas ni saja yang akan dapat duit tu. Kalau contohlah cikgu jumpa wampus jumpalah cikgu jalan-jalan-jalan, cikgu terjumpa surat. Bila cikgu jumpa surat, cikgu buka-buka, eh ada orang lah. Tapi ada tulis nama orang lain. Cikgu pergilah bank, nama dia tulis kat situ Zahidi punya. Muhammad Zahidi bin Muhammad Amir. Cikgu pergilah bank. Encik, saya nak tunaikan duit ni boleh tak? Minta IC cik, Ah ha, to dia nama mohon minta IC Muhammad Asmawi bin Isa. Eh, cik nama ni Muhammad Asmawi bin Isa tapi dalam cek ya eh, dalam wang pos Muhammad Zaidi bin Muhammad Amir mana boleh keluarkan. Oh ya yeah ke? Ah ha, tak boleh. Sebab Muhammad Zaidi bin Muhammad Amir saja yang boleh keluarkan duit ni. Ah ha, itu itulah kelebihan wang pos. Okey, so maksudnya wang pos ni hanya boleh digunakan dekat pejabat pos je. dekat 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 Maybank dekat CIMB Bank tak boleh lah. Sebab nama pun wang pos kan, mana boleh pergi kat tempat lain. Ah ha, tu adalah perbezaan dia. So kita dah belajar dah ada 8 cara-cara instrumen pembayaran. Okey, nombor 1 apa? Nombor 1 apa? Nombor 1 Aku tunai. Ah, ha, nombor 1 tunai. Okey, jap eh, cikgu stop jap. Macam dah lari tu. Okey, cikgu share, share. Cikgu share balik. Dia dah lari. Okey, nombor 1 tunai, nombor 2 Nombor dua Kad Kad debit, Nombor tiga Kad kredit ha, ah, Okey Nombor empat Perbankan internet Okey Nombor lima Kad prabayar Okey Nombor enam ah, Tolong tutup mic Tutup mic Bising-bising Okey-okey Bising sangat tu Okey, tak apa cikgu bacakan eh. Okey, nombor 6 E dompet, nombor 7 cek dan nombor 8 adalah wang pos. So, Okey, sekarang kita nak jawab latihan yang kedua. Selesai dah latihan satu. Okey, untuk latihan yang kedua ni kita kena pilih instrumen pembayaran yang paling sesuai. Ah, tak tahu lah, cikgu pun tak tahu bunyi apa. Bising sangat. Rasanya mungkin uh, audio audio teknikal lah tu. Okey, soalan nombor satu. Nyatakan instrumen pembayaran yang paling sesuai. Eh? Bukan yang sesuai. Yang paling sesuai. Berdasarkan situasi berikut Sebab ada setengah tu dia boleh guna juga yang lain Tapi cikgu nak yang pilih paling sesuai Okey, nombor satu Membayar petrol di stesen pam minyak Okey, cikgu pilih murid eh Siapa cikgu nak pilih ni Okey, cik biar komputer pilih Ha, ah, cikgu minta Syahira. Ha, ah, Syahira bagi tahu cikgu apakah jawapan membayar petrol di stesen pam minyak guna instrumen pembayaran apa? Paling sesuai. Um, kad kredit. Okey, kad kredit boleh. Boleh guna kad debit. Boleh juga wang tunai. Hanya tiga saja. Tapi cikgu suka wang tunai. Okey. Ataupun kita nak letak kad kredit pun boleh. Kad debit pun boleh. Okey. Ha, paling sesuai antara dua ni lah. Kad debit atau kad wang tunai atau kad kredit atau kad debit. Okey, boleh pilih salah satu. Nak tulis tiga-tiga pun boleh. Tapi kalau boleh, pilih satu je. Sebenarnya yang paling tepat sebenarnya ada banyak. Kat sini, sebab petrol minyak ni kadang-kadang ada yang guna wang tunai, ada yang guna kad kredit, ada yang guna kad debit. Jangan tulis cek. Ah, ha, tulis cek memang salah lah. Okey, seterusnya, nombor dua. Ah, ha, cikgu nak minta tolong siapa nombor dua ni eh. Nombor dua ni... Natalia. Membayar tol semasa pulang ke kampung. Apakah jawapan dia? Ha, cepat. Cepat. Kita nak buat game ni. Nanti lambat ni. Membayar tol semasa pulang ke kampung. Kak Prabaya. Ha, Kak Prabaya. Natalia ni tak dengar ni. Mungkin dia putus-putus ke apa. Ha, Kak Prabaya eh. Okay. So seterusnya. Nombor tiga. Tiga. Uh, ah, cikgu pilih murid. Nombor tiga, uh, Faikah. Memberi sumbangan kepada mangsa kebakaran. Tunai. Ah, tunai. Memberi sumbangan kepada mangsa kebakaran. Ni orang besar, orang kaya-kaya. Takkan nak bagi singgit je. Kita takkan nak guna... One Wangpos One post. Yeah. Tak sesuai one post. Apa dia? Yeah, yeah. Ah, cek, Paling ter... Cikgu cakap yeah. bukan tunai salah. Tunai pun betul. Ada setengah yeah. boleh bagi tunai. Macam awak lah. Awak kan murid. Tapi tak, sesuai. Ah, oh. tak sesuai. Kita nak uang mangsa kebakaran ni selalunya banyak kan. So, selalunya kita akan bagi melalui cek. Okay. Okay, seterusnya. Nombor empat. Membeli barangan dapur di pasar raya. Tengok. Perkataan dia pasar raya. Ah, apa dia? Jawapan dia. Okay, cikgu pilih eh. Ah, murid yang terlibat tu ialah Haziq Aziz ah, Membeli barangan dapur di pasar raya ah, Cepat Guna apa Kak debit Haa ha, Kak debit ha, ah? ah, ah, gunalah lain pula kan ha, ah, Kak debit boleh Kak kredit pun boleh Jangan asyik Kak debit Haa ah. Gunalah lama lain pula Okay, start debit Okay, kalau tutup mic Tutup mic, bising Okey, seterusnya cikgu minta Nombor seterusnya uh, Farish Menelefon rakan menggunakan telefon awam Farish, menelefon rakan Kak Debbie Tutup mic, bising Kak Debbie tak sesuai Okay, tolong tutup mic. Tutup mic, tutup mic. Tutup mic. Okay, uh, ah, tolong type. Aziz, tolong type Aziz. Menelefon rakan menggunakan telefon awam. Okay, Kak Prabaya. Tolong tutup mic. isin isin. Last. Tutup mic, tutup mic. yang tak tutup mic ni Saya Imah Faizul ni Dia tak tutup account Dia bising sangat Okay Ah, uh, uh, itulah. Okey, seterusnya membayar barangan perabot yang berkualiti tinggi. Okey, semua orang tulis. Okey, semua orang tulis tak payah tak payah cakap. Tutup mak tutup mak semua. Ah, uh, tulis. Membayar barangan perabot berkualiti tinggi semua orang tulis. Uh, tulis apa dia guna apa membayar para, barangan perabot yang berkualiti tinggi uh, cepat uh, cepat membayar barangan perabot yang berkualiti tinggi cepat nak main game ni tinggal berapa minit lagi ni tinggal 15 minit je menggunakan apa cepat kad apa kad kredit kat kredit. Okay, tolong, Manda. uh, tolong padamkan padamkan mikrofon eh sebab bising lah cikgu tengok. Okay, seterusnya nombor tujuh. Membeli aiskrim di kedai runcit. Tulis, tulis. Cikgu nak semua orang tulis. Ah uh, Cepat. Membeli aiskrim di kedai runcit. Siapa nak tolong cikgu? Tunai, betul. Mestilah guna tunai. Takkan guna cek. Okay, nombor lapan. Membuat bayaran untuk tempahan hotel. Uh, nak tempah hotel. Tempah hotel, hotel. Guna apa? Perbankan apa? Perbankan, perbankan internet. internet. Ha, tempahan tempah notel selalunya guna perbankan internet. Okey. Okey. Membayar kos penganjuran majlis graduasi. Ha, ini cikgu bantu eh. Wang pos. Selalunya guna wang pos. Okey. Bila graduasi ni maksudnya contoh nak dapat ijazah semua. Ha, guna gunakan wang pos. Okay. Okay, seterusnya. Membayar makanan menggunakan telefon bimbit. E apa? Wallet. Ah, e wallet atau e dompet. E dompet bukan e wallet. E -dompet. e dompet. Ah, tulis kat situ. Okay, kita dah selesai dekat situ. Okay, cikgu akan share awak satu link. Oh, ni yang cikgu tak sabar ni. Kita nak buat games. <tuk> <tuk> Okey, kita nak buat game. Cikgu dah sediakan game tu. Okey, tunggu eh. Kita akan buat game. Apa nama game ini? nombor sembilan apa tu? Nombor sembilan? Ah, tanya kawan-kawan. Oh, ini Ah, uh, uang pos lah. Sembilan, uang pos. Ah, tolong tutup mic eh. Okey, cikgu it akan... Okey cikgu akan buat keje eh my library Okey kita akan buat ha kita akan buat live start a live quiz Ha kita akan tengok siapa yang bagus kan Okey cikgu akan share share link Okey semua orang buka dekat Okay, semua orang tekan link ni. Daftar. Ah ha, cepat. Tekan link dekat in-call message tu. Nah, daftar nama sekarang. Kita nak main game ni. Okay, semua orang tekan. Okay, dah ada dah. Dah ada dah. Okay, okay. Ah ha, cepat, cepat. Okay, saya jumpa. Cikgu tak tekan. Ah ha, tekan je link tu. Ataupun kalau tak ditekan tu cikgu masukkan okay, dalam okay. Ah cikgu masukkan dalam grup, Okey tunggu sekejap. Cikgu masukkan dalam grup, eh. Okey tunggu. Okey cikgu kita tunggu sekejap kawan kita lagi sikit. Tunggu. Panduk. Jom buat kuiz, kuiz pertandingan pertandingan Kita buat juga Facebook Kita buat WhatsApp Bet boleh ah, Boleh boleh Battle of Mats Okay tekan Ada kat dalam WhatsApp Okay cepat lagi sikit ni nak start ni Seminit lagi waktu kita start Siapa lambat tertinggal ah, Ada dia 9 orang dah nah, Cepat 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 tekan link tu Baru 9 orang Cukup 15 orang cikgu gerak So kita ada semua lambat. Okay, ready? Okay, kita tengok ada berapa orang ni Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh, 11, 12, 13, tiga belas Tiga belas, empat belas, lima belas Haa, lima belas orang Enam belas, enam belas orang Haa, sepatutnya kena ada enam belas orang Okay, tiga belas Sikit lagi, tiga orang lagi Okay, sikit sikit lagi. Cepat, cepat Kita nak start ni Tengok siapa yang menang Kita tengok siapa yang menang Okay, ready? Sudah bersedia? Satu, dua, go! Okay. Jangan buka mic, eh. tutup mic. Okay. Sorry, Pak Mas. sekarang ni kita tengok Farish Rizkin mendahului Farish Rizkin mendahului dia diikuti oleh Ibn Nu ni Haiden Zahidi memecut dengan dua mata di hadapan Tak perlu buka mic, tak payah buka mic, tutup mic semua. Uzaifah mendahului tetapi ada satu pula salah. Jangan bagi banyak salah, tak apa, relax relax, biar lambat asalkan betul. Okey tak apa biar lambat asalkan betul. Okey setakat ini kita tengok Zahidi mendapat kedudukan yang pertama sekali diikuti dengan Nur Huzaifah dan Muhammad Ibnu Ibnu Jatuh. Nur Huzaifah mendahului Faris Iman tidak mahu mengalah. Tempat kedua. Nurul Fakihah pula tempat ketiga. Kita tengok jawab dengan betul. Oh Zahidi semakin memecut. Tempat pertama Zahidi. Relax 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 jangan banyak salah. Baca baca. Biar lambat asalkan betul. Okey Zahidi nampaknya mengekalkan kejuaraan dengan tidak ada satu salah pun. Begitu juga dengan Nur Nabila Iliana, tempat ketiga. Nurul Fakihah, tempat kedua tapi ada satu pula salah. Okey Nabila Iliana pula semakin menghadapi, semakin melaju ke depan mengejar Zahidi. Ibnu Aniq juga tidak mau, Ibnu Haiden tidak mau mengaku kalah. Oh kita tengok siapa? Alamak Farish banyak pula salah Farish. Nur Huzaifah juga. Oh, Nur Huzaifah sedang mengejar kedudukan kedua sekarang. Ibnu Aidin tempat ketiga. Zaidi masih lagi mengekalkan kejuaraan tempat pertama. Nabila Ilyana juga ingin memecut. Siapakah yang akan menjadi juara? Kita akan tengok nanti. Ya. Ya, lihat lihat nampaknya semua orang tidak mahu mengaku kalah. Natalia di mana awak Natalia? Di mana awak? Daftar balik kalau ada masalah. Kenapa tertinggal jauh itu? Tidak dapat satu markah lagi pun. Ah, ini tidak bagus. Nurul Syafira Natasa pun okey. Cuma kali ini dia agak terlambat sikit. Siti Nur Syafiqah juga. Walaupun kedudukan ke-8. Ke 9 tapi agak bagus. Alamak sayangnya. Syahira Imani dah ada salah banyak juga. Kemudian Zahidi. Oh Zahidi, Zahidi. Ibnu Haiden tempat pertama tetapi banyak juga salah. Relax, relax. Jawab dengan betul. Oh my god. Apa dah jadi dengan awak semua ni? Jawab dengan betul-betul. Baca dah faham. Jangan laju-laju. Relax, relax, relax. Jawab dengan betul. Banyak betul. Banyak betul boleh kira pemenang. Dan Ruzaifah nampaknya memecut. Ya, nampaknya Ibnu Haidin lagi sikit lagi nak dapat jawapan yang betul Tapi banyak juga yang salah Okey kedudukan kat sini kalau nampak dari sini adalah Nur Huzaifah tempat yang pertama Tetapi dia hanya dapat tujuh sahaja yang betul Kita tengok Ya Huzaifah telah selesai dengan satu sahaja salah Okey okay, kita tengok pula kedudukan yang kedua Muhammad Ibnu Hayden Tapi jangan lisa Muhammad Zahidi sedang memecut Nampaknya Au oh, Ibnu Haiden ketinggalan ketiga nampaknya. Zahidi semakin mencuit ke nombor 2. Siti Nur Syafiqah Walaupun nampak tenang-tenang Walaupun nampak tenang-tenang Dan lambat di situ Tetapi dia tidak ada satu salah pun Oh Siti Nur Syafiqah tidak berputus asa Nampaknya Siti Nur Syafiqah ingin memecut Nur Suzaifah Woo! Muhammad Ibn Haiden. ah, Sudah selesai dengan kedudukan kedua setakat ini Zahidi juga dengan kedudukan ketiga tetapi nampaknya kita jangan memandang rendah kepada Siti Nur Syafiqah kerana Siti Nur Syafiqah kini walaupun ada soalan yang tidak siap lagi tapi kan nampaknya tidak ada satu pun yang salah oh Siti Nur Syafiqah seperti yang dijangka kedudukan kedua woo kita tengok pula murid-murid lain Farid Rizkin oh sayang Farid Rizkin tempat ketujuh setakat ni oh jatuh ke tingkat ke-8 boleh tengok boleh tengok dekat ni Google Meet Oh, boleh tengok. Ada keluar tak? Tak keluar eh? Aduh sayang betul lah Okey, boleh tengok kedudukan Okey, boleh tengok kedudukan live masing-masing Nampaknya wow, Siti Nur Syafika akhirnya menjuarai Wuh! Sikit lagi Haziq Hakimi Nampaknya ada satu lagi soalan Begitu juga dengan Amza Ifran Pro Legend Oh my god, what happened to Zarif? Zarif juga ketinggalan, Natalia juga. Sedikit ketinggalan di situ. Oh, akhirnya pemenang kita telah bertamat pada hari ini. Okey, ini adalah kedudukan semasa. Okey, ini adalah kedudukan semasa. Nampaknya kita tengok kepada siapa yang menjadi juara pada kali ini. Okey, cikgu end kan? Cikgu sebelah cikgu. Eh, sebelah Okey, kedudukan pertama telah dimenangi oleh Siti Nur Syafika. Tepuk tangan sikit eh, tepuk tangan sikit. Very good, very good, very good. Okey, tempat kedua dan seterusnya. Di sini kita dapat tengok. Okey, tahniah kepada Siti Nur Syafika dengan betul semua. Tempat kedua dimenangi oleh Uzaifah. Dan tempat ketiga Zahidi. InsyaAllah hadiah nanti akan dapat buka sekolah ni. Okey tempat ketiga Zahid. Tahniah kepada okay, yang masalah. nombor 1, 2 dan 3. Kepada murid yang dapat nombor ke belakang, jangan berputus asa. Okey, kita kita akan cuba lagi pada masa akan datang. Okey, nanti jangan lupa masuk lagi join kelas Cikgu Asmawi. Okey, kita sebelum kita habiskan kelas kita pada hari ini, Cikgu tamatkan recording dulu. Assalamualaikum cikgu. warahmatullahi wabarakatuh.